هلو Assalamualaikum everyone and welcome to my channel. Dan korang mesti pelik kan kenapa saya pakai cermin tu macam ni? Disebabkan saya telah tumbuh satu pimples yang besar dekat sini. So saya terpaksa cover dengan cermin yang besar ni juga. Dan saya terpaksa pakai dengan keadaan yang pelik supaya ia menghalang daripada kamera. So you guys tak nampak kan? Okay guys, I nak congrats to Firman yang memenangi Akademi Fantasia Ahad lepas. And disappointed juga sebab Adele nombor 5. Agak terkejut Iwal nombor 3 dan Aman nombor 2. Can you imagine that? Maybe sebab voters dia ramai. Macam mana kan? So good job Aman. iPhone 6 dah keluar dekat Malaysia. My cousin dia dah beli satu iPhone 6 warna gold. Memang cantik handphone tu sebab dia lebar dan juga maybe kamera dia cantik sikit kot. Tapi yang lain semuanya sama, tak ada different dengan iPhone 5 dan 5S. So saya tak tahu nak beli ke tak nak. Duit tak ada mah. Okay, kalau korang semua pengguna smartphone, tapi memang ramai yang pakai smartphone kan, so korang cubalah apps ni saya baru download, iaitu Uvo. I don't know how to pronounce it. Uvo or Ovo or Uvo, I don't know. Tapi yang memang best, dia boleh FaceTime. Dia ala-ala FaceTime tapi kita boleh FaceTime ramai-ramai. Dalam 4 column boleh. So memang best. Tadi saya dah try. You guys boleh download dekat App Store, Play Store dan macam-macam lagi lah. So kalau download jangan lupa test, okay? Memang best. Kalau korang update pasal apps ni, korang share sikit. Boleh kita download sama-sama. So kalau korang nak share korang punya apps yang terbaru yang korang tahu, korang boleh comment or you can tweet to me Elias Faris Color. Okay, itu sahaja untuk video malam ni sebab malam ni I'm totally blank sebab tak tahu nak buat video apa dengan keadaan yang penat dan ngantuk. So, if you guys love this video, click thumbs up and comment and put your comment into my video and share apps yang saya beritahu tadi kalau you guys tahu apa-apa apps. And satu lagi, you can follow me on Snapchat. I have a Snapchat. Okay, it's Paris Cullen, macam biasa. Okay, so guys, I see you next week. Bye.